اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران رتل روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Rabi yasir wa la tu'asir, rabi tammi khair amma ba'du InsyaAllah malam ni kita mula surah yang baru Iaitu surah Ali Imran Surah Ali Imran ni Sebenarnya kita dah terdebur Tapi Dah lama lah, ingat dah Tiga, empat tahun yang lepas dan ada sebahagian rakamannya tak jelas dan juga dia awal rakaman tu kita tak pakai whiteboard jadi supaya uh, surah ali imran juga lengkap sempurna macam surah lain macam surah baqarah juga uh, maka kita buat uh, apa ni kita tadabbur sekali lagi InsyaAllah mulai malam ni kita akan terdebut surah Ali Imran sampai habis insyaAllah Pertama sekali Nama surah Ali Imran Nama surah Ali Imran Ialah diambil daripada perkataan Ali Imran Iaitu Ali makna keluarga Imran ialah nama nama seseorang. Siapa Imran? Ali Imran ni Allah sebut uh, dalam ayat uh, 33 surah Ali Imran. Auzubillahi Inna innallaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imran alal alamin sesungguhnya Allah istafa telah memilih Adam Nabi Adam alaihi salam wa nuhan dan Nabi Nuh wa ala ibrahim dan keluarga Ibrahim kemudian wa ala imran dan keluarga Imran alal alamin dibanding dengan yang lain mana ini adalah orang-orang dan keluarga yang terpilih di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Nabi Adam Nabi Nuh keluarga Nabi Ibrahim dengan anaknya Nabi Ismail Nabi Ishaq cucunya Nabi Yaqub dan cicitnya Nabi Yusuf alaih alaihi wasallam dan juga yang terpilih ialah keluarga Ali Imran Siapa Imran ni Siapa keluarga Imran Imran ialah bapa kepada Maryam Imran adalah bapa kepada Maryam dan atuk kepada Al-Masih Nabi Isa AS. Mak kepada Maryam ialah Hannan. Dan dia adalah isteri kepada Imran. Jadi yang dikatakan kepada yang dikatakan keluarga Imran yang disebut dalam tafsir yang utamalah satu Imran Imran sendiri iaitu uh, bapa kepada Maryam dan juga atuk kepada Nabi Isa AS yang kedua uh, isteri Imran Hannah kemudian yang ketiga adik-beradik kepada Hannah isteri Imran adik beradik kepada isteri Imran ataupun adik beradik kepada mak kepada Maryam dan ia adalah isteri kepada Nabi Zakaria AS Jadi Nabi Zakaria ni adalah bapa saudara kepada Maryam, bapa saudara kepada Maryam. Dan uh, bila Maryam dilahirkan, bapaknya meninggal iaitu Imran. Maka yang memelihara Maryam ialah pak ciknya iaitu Nabi Zakaria alaihissalam. Hanya tiga empat orang ini dipanggil Ali Imran. Dan dia tak ada kaitan dengan bapa kepada Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa Musa bin Imran. Dia nama kebetulan sama tapi tak ada kaitan. Sebab Nabi Musa dengan Nabi Isa jaraknya jauh, lebih kurang lima ratus ataupun enam ratus tahun. Okey, surah Ali Imran ini juga dinamakan Az-Zahra ataupun Bunga. Surah Ali Imran adalah surah Madaniyah dan ada yang mengatakan ulama' sepakat bahawa Surah Ali Imran adalah surah Madaniyah. Antara tanda-tanda ataupun bukti yang jelas Surah Ali Imran adalah surah Madaniyah ialah banyak surah dalam surah Ali Imran ni ialah cerita pasal ahli kitab. Jadi ahli kitab ni tak ada kat Mekah. Dia ada di Madinah. Itu satu yang kedua ada lima ataupun enam ayat dalam surah Ali Imran yang bermula dengan Ya Ayuhallazina Amanu. Ya Ayuhallazina Amanu, wahai orang beriman. Jadi biasa kalau ayat bermula dengan wahai orang beriman, dia adalah madaniyah. Manakala ayat yang bermula dengan yuhal, Ya yuhal nas maka dia kebiasaannya adalah makiyah. kelebihan surah Ali Imran ni ada 200 ayat Surah Ali Imran mengandungi 200 ayat. Okey, antara kelebihan surah Ali Imran disebut dalam satu hadis yang sahih daripada Abi Umama Al-Bahili قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه شافع لأهله يوم القيامة، اقرأوا الزهروان البقرة وآل إمران، فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير. sawaf yuhajjani an ahlihima yaumal qiyamah rawah muslim maksud dia daripada Abu Umama Al-Bahili bila berkata aku aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda bacalah Al-Quran kerana Al-Quran itu akan memberi syafaat kepada pembacanya di hari di akhirat kelak. Itu Nabi sebut secara umum. Nabi kata baca Al-Quran. Kemudian Nabi beritahu sebab kenapa kena baca. Dan di sini bila sebut baca dalam bahasa Arab ke, bahasa Melayu ke, sama je. Bila disebut baca makna baca sampai faham. Kalau baca tak faham, itu tak dipanggil baca. Baca bahkan Allah kata yang mendengar tapi tak buat ataupun tak amal dia sebenarnya belum mendengar begitu juga yang membaca tapi tak beramal sebenarnya dia belum membaca okey jadi nabi bagi tahu bacalah banyak-banyak al-Quran sampai faham dan amal sebab apa sebab ia akan datang pada hari kiamat sebagai syafi'an pemberi syafaat kepada siapa ashabul Quran Mudah Nabi sambung lagi dan bacalah Az-Zahrawaini. Az zahrawaini az zahrawaini -zahrawai Apa makna Az-Zahrawaini? Ha? Ayat ha, apa maksud dua bunga? Hmm? Tak makna Az-Zahrawaini. Takkanlah uh, apa ni Al-Baqarah bunga, Ali Imran bunga. Jadi apa, apa maksud tu? itu adalah sebagai per, perumpamaan. Maksudnya ialah uh, Nabi nak beritahu surah Baqarah ni dan surah Ali Imran yang dikatakan zahrawain iaitu dia akan menjadikan pembaca dan yang beramal mukanya berseri-seri dengan apa? Dengan cahaya Al-Quran dan juga dengan hidayah Al-Quran. Khususnya yang terkandung dalam dua surah ni. Jadi Zahrawai ni makna orang tu akan berseri-seri, akan ceria dengan cahaya daripada Al-Quran dan hidayahnya khususnya dalam dua surah ini. Sebab tu Nabi kata bacalah Zahrawai ini iaitu surah Al-Baqarah dan Ali Imran. Kemudian Nabi beritahu lagi. Fa innahuma ya'tiyan yawmal qiyamah ka'annahuma ghamamatani. Kedua-dua surah ini akan datang pada hari kiamat seolah-olah keduanya Ramah mata ni seperti dua kelompok awan. Kita tahu kan di akhirat uh, panas dan mataharinya satu batu daripada kepala dan dalam keadaan bogel. Jadi antara benda yang boleh membantu kita meneduhkan kita daripada kepanasan daripada masyarakat ialah dua surah ni. Itu maksud ramah mata ni. Seolah-olah dua surah ini di akhirat besok akan menjadi seumpama dua awan. Au aw ghayyatani aw ka'annahuma ghayyatani. Ataupun menjadi dua payung yang menaungi. Aw ka'annahuma firqani min tayrin. Ataupun kedua-dua surah ini akan menjadi kelompok burung yang mengembangkan sayapnya. Sama jadi semua tu awan ke payung ke burung yang berkelompok ke tujuannya ialah untuk membayangi ataupun meneduhi siapa? Kepada pembacanya pada hari kiamat. Kepada pembacanya pada hari kiamat. Kita kalau kita tengah kepanasan ataupun kita tengah terbakar kan? Orang kata terjun bangunan supaya selamat. Kalau tak terjun, kamu akan mati. Kita terjun tak? Terjun untuk selamatkan nyawa. Ini daripada masa lebih dahsyat daripada terbakar. Dan kita tak perlu terjun pun. Kita hanya perlu baca betul-betul dua surah ini. Tadabur betul-betul dan amalkan. InsyaAllah selamat di akhirat besok. Tapi tak ramai yang boleh bagi masa untuk mentadabur. Khususnya dua suara ni, tak ramai. Kadang-kadang tadabur pun tak lengkap kan. Kadang-kadang tabut tadabur dah lengkap tapi tak tak amalkan. Sedangkan dia adalah penyamat penyelamat kita di akhirat besok. Jadi kata ulama hadis ni bukan dituju pada penghafal. Bukan. Siapa yang hafal surah Baqarah ataupun surah Ali Imran, dua surah ni dia tak akan dapat kelebihan ni kalau semata-mata dia hanya menghafal sahaja. Okey. Uh, juga disebut dalam hadis yang lain tentang kelebihan surah Ali Imran dan sekaligus dengan surah Al-Baqarah. Uh, daripada Nuwas bin Sam'an al-Kilabi yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta bil Qur'ani yawm al-qiyamah wa ahluhu alladhina kanu ya'maluna bihi taqaddumuhum suratul Baqarah wa Ali Imran Maksudnya daripada Nuwas bin Sam'an al-Kilabi berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda akan dibawa datang pada hari kiamat al-Quran akan dibawa datang al-Quran pada hari kiamat dan ahlinya ahli apa ni ahli al-Quran ini hadal dalil ni cukup jelas yang mana kelebihan ni adalah kepada orang yang beramal bukan orang yang membaca sahaja ataupun menghafal nabi kata di bawah Al-Quran pada hari kiamat Wa ahluhu dan ahli Quran Yang mana? Nabi kata Al-lazina kanu ya'malu nabihi Iaitu orang yang beramal dengannya Dan tak muhum Yang mendahului mereka Untuk mempertahankan mereka yang beramal dengan Quran Apa dia? Suratul Baqarah wa Ali Imran Jadi dalam 114 surah Yang awal-awal akan pertahankan kita Kalau kita baca da'amah ialah Surah Baqarah dan Surah Ali Imran. Surah Yasin tak ada. Tiga kul? Ada. Nah, jadi buat perubahan. Ha? Jangan hanya baca Yasin saja ataupun kahfi saja. Dan ada satu lagi hadis yang lebih kurang sama di, tapi di hujungnya berbeza. dua surah ni akan menjadi seolah dua awan ataupun dua payung ataupun dua kelompok burung yang terbang meneduhi pembaca-pembaca dua surah ini dan Nabi tambah sambung di akhir yuhajani an sahiba yuhajani an sahiba iaitu dua surah ini akan mempertahankan pembaca-pembacanya jadi apa saja berlaku masalah daripada masyarakat di akhirat, dua surah ini akan mempertahankan ...pembaca yang beramal dengannya. Kenapa... ...dua surah ni Dan kebetulan pula dua-dua... ...yang paling pendek sekali. Ha, kalau gabung surah... ...Wal-Asri dengan Inna Atayina, okey juga kan? Ha? Kenapa dua surah? Dia satu kenapa berkara dengan Ali Imran? Sebab ada ulama mengatakan dua surah ni banyak persamaan. Kalau dalam surah berkara, dia awal Allah cerita pasal apa? Pasal tiga golongan manusia yang bertakwa kafir kemudian munafik dan juga surah berkara Allah cerita juga banyak kita dah tadabburkan cerita pasal ahli kitab Alkitab ni ada dua. Satu Yahudi, yang kedua Perasan tak kita dalam surah Baqarah banyak Allah cerita pasal alkitab Yahudi ke Nasrani. Yahudi. Dan surah Ali Imran banyak Allah cerita alkitab pasal Nasrani. Bahkan ulama' kata daripada awal ayat tu sampai ayat 80 banyak cerita pasal Nasrani. Seolah surah Ali Imran pelengkap kepada cerita orang kafir. Musyrikun dan alkitab Kemudian juga ulama mengatakan awal surah Baqarah dia cerita pasal apa? Awal-awal surah Baqarah. Pasal orang bertakwa. Ada berapa sifat orang bertakwa? Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna <mulik> as-salah wa yu'tuna az-zakah. Lagi? Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qabl. Kemudian wabil akhirati hum yuqinun. Lima lebih kurang kan? Itu awal surah Baqarah. Penutup surah Ali Imran pada dia. Ayat terakhir. Yang ayat ni kena sepatut kena hafal ni sebab Nabi selalu baca sebelah ayat terakhir surah Ali Imran bila Nabi selalu baca. Ambil bangun tengah malam sebelum solat tahajud Nabi baca ayat 191 sampai ayat terakhir surah Ali Imran. Ya ayyuhallazina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha kan? Kan? La'allakum Jadi ayat yang terakhir itu Allah menyeru orang yang beriman supaya sabar dan mantapkan lagi kesabaran dan berjihad kemudian bertakwalah pada Allah. Awal surah Baqarah Allah cerita pasal sifat orang Orang bertakwa lima sifat Jadi akhir surah Ali Imran Allah cerita juga pasal Orang bertakwa Sebab tu ulama mengatakan seolah dua surah ni sebenarnya satu surah Pembuka surah Baqarah dengan penutup surah Ali Imran Ada keselarian Okay. Jadi kenapa surah panjang-panjang ni? Ha? Kenapa tak pendek-pendek? Ha? Apa dia? Ha, banyaklah kisah pasal hukum. Kita dah berlaku tanda surah bakar rakat. Banyak cerita pasal hukum. Riba, rasuah, arak, kan? Khinzi dan sebagainya. Cara hutang. Dan sama juga surah. Ali Imran. Dan banyak kisah-kisah umat-umat dahulu sebagai panduan dan pengajaran dan ha yang paling penting apa dia dia manusia ni akan jadi baik akan jadi mulia akhlak dia apa faktor utama ha dia semakin dekat dengan al-Quran semakin selalu baca al-Quran dia akan hatinya akan menjadi semakin bersih akhlaknya akan menjadi semakin lembut dan hatinya semakin penuh dengan rahmat macam mana cara nak dia dekat dengan Quran surah yang pendek-pendek ke surah yang panjang-panjang beza tak kalau kita selalu baca surah al-baqarah dengan selalu baca tiga kul je beza tak macam mana rasa dia dan memanglah nafsu tak suka surah panjang kan ha? mana-mana masjid mana-mana imam kalau solat mana ada baca surah al-baqarah ada tak ha masjid mana tu mawaddah Okey. Apa lagi? Tak ada. Itu sebagai mukaddimah pasal surah Ali Imran insya-Allah kita bagi tumpuan betul-betul, tadabbur betul-betul dan amal dan lagi baik ibadah hafal. Surah Baqarah dah habiskan. Hafal yang kita hafal dalam keadaan kita faham lebih mudah ingat dan lagi sukar susah untuk kita lupa. Insya-Allah lepas ni kita hafal pula surah Ali Imran setelah habis tadabbur. Okey, surah Ali Imran bermula dengan huruf muqatta'ah. Sebagaimana sama dengan surah Al-Baqarah. Iaitu Alif Lam Mim. Jadi Alif Lam ni kita dah banyak sebut dalam surah Baqarah, apa lagi surah Luqman dalam rakaman terdahulu yang lepas. Jadi ulama berbeza pendapat tentang makna Ali Ali apa ni Alif Lam Mim. Dia panggil apa huruf muqatta'ah alif lam mim uh, huruf huruf lah alif huruf lam huruf mim huruf muktaah apa mana dia terputus uh, apa yang terputus ni yaitu alif tidak bersambung dengan lam, lam tidak bersambung dengan mim. Walaupun nampak macam bersambung. Apa bukti tak bersambung? Kita baca apa? Alif, lam, mim. Kalau bersambung kita baca apa? Alam tarakai. Kan? Jadi ini dia panggil huruf muqatta'ah. Lawan huruf muqatta'ah ialah huruf apa dia? Belajar tajwid dulu. itulah belajar masa kecil lepas tu tak tak ulang-ulang dah. Ha? Apa dia? Muttasilah. Lama tak dengar ke tak pernah dengar? Kata A putus. Muttasilah daripada wasal, sambung. Jadi huruf muttasilah seperti apa? Apa-apa ha, je lah. Kita pun. ini dipanggil huruf mutasilah iaitu huruf bersambung. Dan bila huruf bersambung dia ada makna. Kaf tak ada makna. Ta tak ada makna tapi kalau bersambung digabungkan kaf ta alif ba maka dia ada makna. Dan baca pun lain tak boleh baca kaf ta alif ba. Makna apa kitabun? Mana? Bukulah. Berbeza dengan huruf muqata'ah yang dia sebut uh, tak sama dengan huruf bersambung dan uh, ini ulama beza pendapat ni apa makna dia. Ada mengatakan alif lam nama surah tu. Kalau dia awal surah Baqarah dia salah satu nama Al-Baqarah. Kalau dia awal surah Ali Imran dia salah satu nama surah Ali Imran. Ha? Ah ha, Luqman sama yang kedua ada mengatakan alif lam ni adalah ada makna tapi Allah saja yang tahu. Kita tak tahu. Ada pendapat ketiga mengatakan alif lam tak ada makna. Sebab dia huruf. Okey, kalau tak ada makna orang tanya, kalau tak ada makna apa faedah? Kan? Jadi seolah Allah bagi satu perkataan yang sia-sia. Tak ada makna. Baik, baik buang terus. Apa faedah kalau perkataan itu atau huruf tak ada makna? Ha jawapannya dia tak ada makna sebabnya huruf. Dan tak ada makna tapi Allah masukkan juga dalam Quran bahkan dikira satu ayat. Tujuannya ialah Allah nak mencabar orang-orang musyrik Mekah. Yang mendakwa Quran adalah daripada Nabi Muhammad. Jadi kalau kamu kata Quran daripada Nabi Muhammad dan Quran pula dalam huruf Arab yang kamu bahasa sama dengan bahasa kamu. Alif, Lamim, Qaf, Nun, Hamim. Semua huruf hijaiyah sama dengan bahasa kamu. Okey, kalau huruf sama dengan bahasa kamu. Dan kamu pula mengatakan dia daripada Muhammad. Logiknya apa? Kamu boleh buat lah. Kan? Bila kamu tak boleh buat seperti Al-Quran, itu tanda apa? quran bukan daripada Nabi Muhammad. Dia adalah daripada Allah. Okey. Jadi antara tiga pendapat ni kalau saya lah saya lebih condong pada pendapat Syekh Saleh Usaimin. Apa dia? Alif Lam tak ada makna. Sebab huruf. Apa tujuan untuk mencabar orang musyrikin? Yang mengatakan dia ada makna, tapi Allah saja yang tahu. Mana dalil? Mana kamu tahu ada makna dan Allah saja yang tahu? Ayat mana yang sebut? Hadir mana yang sebut? Tak ada. Oh, yang ustaz kata tak ada makna pun tak ada dalil juga. Ada dalil tak? Alif Lam Mim tak ada makna. Ada dalil? Dalil dia logiklah. Eh, semua huruf Eh, ada makna tak? Tak ada. Jadi alif tak ada makna, lam tak ada makna, mim tak ada makna. Okay, Okey. Sebab itulah macam Yasin kan Ada orang kata apa Yasin Macam-macam huraian dia Ada kata dia Nama kepada surah Yasin Dan ada mengatakan dia Nama lelaki yang dalam surah Yasin Yang pergi berdakwah Dan kena bunuh Tapi semua itu tak ada dalil Okay Kemudian Allah kata apa Allah Apa mana Allah Hmm Ha, asal dia makna ilah. Al-ilah. Al-ilah makna dia al-ma'luh. Al-ma'luh. Tuah ia disembah. Raja'an. Hubban. Wa ta'ziman. Wa raja'an wa khaufan Okey dia bila sebut ilah tu makna dia ialah isim mafum mafum iaitu tuhan yang disembah Tapi tak lengkap kalau kita terjemah tuhan yang disembah sahaja dia ke mesti ada ni rukun dia Tuhan yang disembah Hubban dengan penuh rasa cinta Kalau sembah Allah tak ada rasa cinta itu bukan ibadat Itu dia panggil apa tu terpaksa ataupun tak ikhlas ya. Yang kedua, ta'ziman kita sembah Allah juga, kita rasa kebesaran dia, keagungan dia. Kemudian raja'an, raja'an apa dia? Mengharap, mengharap apa ni? Mengharap ibadat kita diterima. Makna boleh tak kita buat ibadat dan kita yakin memang bolehlah. Memang diterima. Aku buat ibadat dah 20 tahun dah. Tak boleh. Dan dalam harap diterima, dalam masa sama juga, khauf. Takut-takut tak di. Dia mesti seimbang. Antara takut dengan harap. Kalau kita harap saja apa jadi? Khauf tak ada. Kita tak akan baiki. Dan kalau khauf saja, takut je. Apa jadi? Akhirnya dia jawab, tak payah solat dah, memang Tuhan tak terima. Ha. Jadi apa beza ni? Hubban wa ta'ziman dengan rajak dan khaufan. Yang dua ni, kita sembah Allah sebelum, sebelum sembah Allah. Sebelum sembah Allah kena ada dua sifat ni. Satu hubban, cinta. Yang kedua ta'ziman. Cinta kepada Allah mendorong untuk kita buat apa? ah yang Allah perintah. Jadi seronoklah sebab cinta kan. Tak kena maka tak cinta. Hadis sahih. Ya Ta'ziman mendorong kita pada rasa kebesaran Allah, mendorong untuk meninggalkan maksiat. Kita punca buat maksiat ni sebab kita tak rasa kebesaran Allah dan tak takut pada azab dia, betul kan? Lepas tu, Abdullah bin Masud berkata, Orang beriman bila buat dosa dia rasa dosa tu seperti apa? Ha? Seperti apa? Orang beriman ni, ha? Seperti gunung betul-betul atas kepala dia. Ha itulah perasaan orang beriman bila buat dosa. Kita kalau ada gunung atas kepala nak jatuh, kita boleh senyum tak? Ha itulah. Tapi bila kita buat dosa, ha, satu lagi Abdul e, Rahim Masuk berkata, itu orang beriman. Orang munafik pula bila buat dosa macam mana sikap dia? Orang munafik buat dosa. Ha? Ha, macam ada lalat datang, dia jentik macam itu. Macam benda itu tak ada apa pun. Jadi kalau kita ada sifat macam itu, kita ada ciri-ciri munafik. Okey, yang ini sebelum beribadat. Lepas beribadat, kena ada perasaan ini. Takut tak diterima, harap-harap diterima. Boleh? Boleh? Jadi kalau ibadat tanpa cinta tak diterima. Tak ikhlas. Apa bukti kita buat ibadat pada Allah? Ada rasa cinta. Apa bukti? Tenang, tenang. Ha? Tenang. Uh, lagi? Lagi? Kadang-kadang tenang ni orang tu syok sendiri kan? Awak tenang? Ya, Lepas baca Quran jadi tenang je. Itu belum kena musibah tu. Tak, tanda yang paling jelas orang tu buat ibadat dengan penuh rasa cinta ialah dia seronok buat ibadat dan dia seronok nak buat banyak. Itu cinta. Betul? Jadi antara tiga ku dengan Baqarah Ali Imran, orang yang cinta nak baca yang mana? Tapi kalau asyik tiga kul je, cinta tak? Okey. Sebab itulah Nabi bila baca Quran susah nak berhenti. Sebelum ni kita sebutkan Nabi baca ulang satu ayat daripada tengah malam sampai satu ayat aja. Itu cinta. Ayat apa dia? Satu satu surah Al-Maidah. Oh ingat nombor ayat, ayat tak ingat. Jangan ha? baca tengah malam. Satu, satu, lapan, satu. pada into azibhum fa innahum ibaduka wa anta taghfir lahum fa innaka fa innaka antal azizul hakim okay <coughs> allah yang la tidak ada tidak ada Tuhan Kalau kita belajar bahasa Arab ha? La ni dia panggil la nafiah lil jins Iaitu menafikan Menafikan apa? Semua jenis Tuhan Tapi saya nak tanya Ada orang dia dia buat, buat macam ni La ilaha mawjudun Aini ha, ini mawjudun khabaran. Ini dia panggil isim la. Isim la an nafiah Ini khabar dia tapi dibuang. Dalam ayat ni dibuang. kalau kita terjemah, tidak ada Tuhan yang disembah Mewujud ada. Tak ada Tuhan yang ada kecuali Allah saja. Betul ke salah? Tidak ada Tuhan yang ada melainkan Allah saja. Betul ke salah? Ha? Apa dia? Ha, itulah bahasa Arab. Lah tidak ada Tuhan yang disembah mewujud, ada. Tidak ada Tuhan yang ada melainkan Allah. Makna semua tak adalah kecuali Allah. Jadi betul ke salah? Betul. Betul. Tapi banyak kita jumpa ayat Allah kata mereka menyembah tuhan-tuhan mereka. Allah sendiri cakap. Ah ha, sebab itulah uh, takdir yang betul la ilaha hakun. Ha. Tuhan ada dan banyak tapi yang yang tak ada tuhan yang benar kecuali Allah saja. Makna selain pada yang ada tu selain pada Allah, semua adalah batil. Boleh faham? Kalau kita kata tidak ada Tuhan yang ada kecuali Allah, makna semua berimanlah. Sebab Tuhan satu, betul tak? Salah lah. Sebab Tuhan ni pelbagai, ada nafsu, ada berhala, kan? Ada duit. Okey, tidak ada Tuhan yang sebenar Kecuali dia, nah, Dia ni balik kepada Allah. Okey, setelah Allah bagi tahu tidak ada Tuhan yang benar yang berhak disembah, melainkan Dia sahaja. Kemudian Allah nak bagi tahu kenapa Dia sahaja yang berhak disembah, yaitu Al Hayyu. Sebab dia yang maha hidup al-qayyum lagi maha apa dia qayyum ha bukan kekal ha a ha, qayyum daripada qamah berdiri dengan sendiri maha berdiri sendiri Hmm? Apa ni? Ah, Dan juga ayat kursi. Kan? Ah. Okey. Jadi apa yang Allah nak beritahu ni? Tidak ada Tuhan yang berhak di semua melainkan dia. Kenapa dia sahaja? Sebab dia ada dua sifat ni. Kenapa Allah sebut dua sifat ni? Tak sebut sifat yang lain. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Hmm? Sebenarnya nama Allah yang nama dan sifat Allah yang disebut dalam Quran ada berapa semua? 99 kan? 100 dengan Allah. Sebenarnya As-Sami'u, Ar-Rahman, Al-Ghafur, Al-Jabbar. Semua tu tak akan ada kalau Allah tidak ada sifat Al-Hayyu. Betul? Macam mana nak Ar-Rahman kalau Allah tak hidup? Jadi dua sifat ni adalah yang paling paling utama. Sebab tu ada ulama mengatakan dua nama ni adalah al hayy Al-Qayyum adalah nama Allah Al-Azam. Yang paling besar tapi tidak ada dalil. Bahkan yang paling tepat kebanyakan ulama mengatakan nama Allah yang Al-Azam yang paling besar Allah ni. Bukan al hayy Al-Qayyum. Okey. Jadi Allah Maha hidup dia nak beritahu kehebatan Allah, kehebatannya ialah Maha hidup. Kita hidup juga tak? Jadi apa yang membezakan kita dengan Allah? Hidup kita dengan hidup Allah. Allah hidup, ada Allah hidup tidak ada? Dan? Ha, kita hidup ada permulaan. Allah hidup tidak ada pengakhiran. Kita ada pengakhiran. Dia panggil apa ni? Kalau Allah hidup tanpa permulaan. Dia panggil apa? Azali. Azali. Kalau hidup tidak ada pengakhiran abadi. Kan? Ha? Tak ada kaitan dengan Abi abadi. Okey, kayung pula menunjukkan apa? Allah langsung tak perlukan apa? Kita contohlah Allah buat langit, Allah perlu tak langit? Bukti kita beli rumah. Kita perlu tak rumah? Buktinya apa? Kalau orang rumah kita terbakar, kita ada masalah kan? Kita beli kereta, kita perlu kereta. Buktinya kereta rusak ada masalah. Tapi Allah cipta langit. Allah perlu tak langit? Tak. Buktinya apa? Satu masa langit semua hancur. Allah macam itulah. Sedikit pun tak mengurangkan kuasanya. Jadi Allah berdiri dengan sendiri tanpa memerlukan apa-apa dan lagi hebat apa dah semua yang ada bergantung pada Allah kita bergantung pada siapa duit kan bergantung pada siapa isteri bergantung pada telefon betul duit bergantung pada siapa duit pula bergantung pada siapa bank Orang dulu mana bank dia perlukan dia perlukan bantal masuk buah bantal. Mana semua bergantung akhirnya semua bergantung kepada Allah. Sebab tu Allah kata kalau nak bertawakal, kalau nak berserah, berserah diri kepada siapa? Allah sebut sifat tu. Sifat yang sepatutnya kamu berserah pada dia. Apa sifat utama tu? Abu Kasra Al-Furqan. Wa tawakkal

Allah perintah pada orang beriman Wajib Wajib apa ni? Wajib Apa mana tawakal? Al-Furqan ayat lima pulapan Berserahlah Kepada siapa ni? Allah tak kata berserah pada Allah Berserah kepada yang maha hidup Dan Allah tegaskan lagi Yang maha hidup yang mana ni? Al-Lazila Yamud yang tak mati Betul? Jadi kalau orang beriman dia tak akan bergantung pada orang. Kenapa? Orang akhirnya mati. Dia tak bergantung pada benda. Benda akhirnya rusak. Semua yang bergantung pada orang, bergantung pada benda adalah orang yang tak waras. Okey. Sebab itulah orang beriman dia akan menjadi semakin kuat, semakin hebat bila tu bila dia betul-betul berserah kepada Allah 100%. Dan sebaliknya, semakin kurang tawakannya kepada Allah, semakin dia menjadi lemah. Saya sebut banyak-banyak kali contoh. Orang yang bergantung kepada Allah, dia menjadi orang yang hebat. Walaupun dia hanya persorangan ataupun dia hanyalah seorang wanita. Contoh seperti... Ha, ya, Hajar. Hajar duduk kat mana? Ha. Kenapa dia hebat? Sebab Allah tak tinggal dia di tepi sungai ataupun di bawah pokok ataupun bagi tempuhkan. Kamu duduk seminggu je lepas tu Ibrahim datanglah. Ha. Apa ni? Siapa ni? Gulam ad-da'wah. Dia sorang-sorang. Dia lawan siapa? Kerajaan dengan bala tentera, dengan masyarakat semua jahilah, semua kafir. Tapi dia menang tak? Sebab apa? Sebab dia tawakal alal hayil lazi la yamut. Jadi saya nak pesan pada diri saya dan semualah. Isteri ke suami ke anak, jangan bergantung pada suami, jangan bergantung pada isteri. Apatah lagi suami kita kan, tengah-tengah cakap dia tertidur lah. Tak apa. -apa. Ha? Bang beli bawang sekilo, gula. Tengok-tengok tidur, tak sempat habis narai. okay nazzala telah dia telah dia telah menurunkan alaika. ke atas engkau alkitab alkitab mana apa Al-Quran Filhaq dengan Dengan Kebenaran Apa maksud ni? Dia, bahasa Arab Dia sepatutnya apa? Nazalah Fa'al kan? Dia telah menurunkan Sepatut lepas tu Mafu'l-Umbih Al-Kitab Nazalah Al-Kitab Kemudian Alaika di hujung Habis sekarang Allah dahulukan alaikah. Ha, ada maksud. Apa yang Allah nak bagi tahu? Tak, alaikah. Alaikah tu ke atas engkau. Siapa engkau? Ah, ha, mana apa yang Allah nak bagi tahu? Dekat dah bahasa senang je. Kalau alaikah sepatut duduk belakang, tiba-tiba Allah ke Allah nak bagi tahu apa? Ah, ha, diturunkan khusus kepada engkau. Kepada orang lain tak ada. Jadi siapa-siapa mendakwa, dia pun dapat juga wahyu Dia adalah pendusta Kemudian yang kedua menunjukkan apa? Kemuliaan Nabi Muhammad Sebab yang menurunkan siapa? Allah Dan yang benda yang diturunkan kitab yang mulia Pastilah diturunkan pada orang yang hebat Mana boleh benda yang hebat, surat yang hebat Diturunkan pada Diberi pada JKK je Tak, mesti Okey, diturunkan dengan kebenaran. Apa maksudnya? Ada dua maksud. Pertama, isi Al-Quran itu semuanya benar. La raibah, tidak ada keraguan. Al-Hakum Nur-Rabbika. Satu. Bilhaq, mana semua isi Al-Quran, benar. Bila semua benar, kewajipan kita berbeda. Kena terdebus semualah. Jangan pilih-pilih surah, jangan pilih-pilih ayat. Jangan baca surah tertentu. Sebab semua Al-Quran adalah benar. Yang kedua benar di sini maksud ialah Allah nak bagi kita Quran tu benar-benar turun. Sebab ada tak orang tak percaya Quran diturunkan oleh Allah? Ada tak? Ada. Yang mengatakan Nabi Muhammad itu Muhammad reka-reka sendiri. Okey, jadi al-haq ada dua maksud. Pertama isi kandungan Quran benar, yang kedua proses penurunan daripada Allah kepada Nabi benar-benar berlaku. Okey, kemudian musaddiqan sifat Al-Quran juga ialah ia membenarkan lima lima apa dia? bagi apa yang baina baina ni apa yang ada bersamanya dia terjemah apa? ada di tangannya ataupun ada bersamanya. Apa dia? Yang ada bersamanya apa dia? Hah? Bukan. Quran membenarkan apa yang ada bersamanya. Hanya tu balik pada alkitab, kitab. Iaitu Taurat dan Injil. Kenapa Allah sebut ni sifat ni? Quran hanya salah satu sifat Quran mengesahkan apa yang ada dalam kitab Taurat. Apa tujuan Allah begitu? Daripada ha? Daripada, daripada... Ya lah, kenapa Allah nak kenapa Allah nak begitu? Ia ya, daripada satu sumber. Ah, um... uh... nah orang Nasrani dan Yahudi tolak tak Qur'an. Um... Tapi mereka mengaku tak mereka beriman dengan Taurat dan Injil. Jadi Allah nak berkata apa? Kamu ni penipu. Kalau kamu percaya pada Taurat dan Quran hanya membenarkan, tak ada beza langsung, mengiyakan yang kitab yang kamu percaya. Tiba-tiba kamu tolak Quran, mana apa? Kitab kamu pun kamu tak percaya. Tempelak. Macam mana Quran membenarkan kitab Taurat dan Injil? Ah satu cara semua cerita dalam Taurat dan Injil Apa cerita dalam Taurat dan Injil? Iaitu cerita kedatangan Nabi Muhammad Cerita Quran diturunkan Tiba-tiba Nabi Muhammad datang betul Dan Quran betul-betul turun Makna selari Itu satu bentuk membenarkan Yang kedua Quran sendiri bercakap dalam dalam ayat Al-Quran Bahawa kitab Taurat adalah daripada Allah Injil pun daripada Allah Okey kemudian wa anzala dan dia telah menurunkan at-Taurah, Taurat dan Injil. Allah sebut lagi dia yang menurunkan Al-Quran, dia juga Tuhan yang sama menurunkan jadi kenapa kamu beza-bezakan? Sebenarnya kamu tak beriman dengan Allah dan tak beriman dengan semua kitab. Sebab sumber kitab semua itu adalah satu. Okey, perasan tak? Allah sebut Al-Quran Nazala. Allah sebut Taurat dan Injil apa dia? Ha, apa beza? Anzala, Nazala, ada sabdugan. Satu lagi, Anzala. Kalau bahasa Melayu terjemah sama je. Dua-dua terjemah menurunkan. Jadi apa beza? Ha. Raja ada nak jawab ke? Boleh jawab? Nazalah ni apa dah? Anzalani, ni, ni Taurat dan Injil Yang ni Al-Quran Dia jawab apa? Taurat dan Injil Turun sekaligus Quran Mana kita tahu? Ah, ha, daripada perkataan Arab ni kalau nazala ada sabdu kat tengah makna dia turun beransur-ansur. Memang makna dia beransur-ansur. Kalau anzala ada huruf hamzah di awal dan tidak ada sabdu, makna dia turun sekaligus. Dan memang semua kitab sebelah Al-Quran semua turun sekaligus. Ah, ha. inna Okey, kenapa pula? Inna anzalnahu fi lailatul okey sesungguhnya kami turunkan al-quran pada malam turun apa ni quran ke taurat sekarang Allah guna apa Anzalakan, nazzalna ha anzalaka kenapa pula tadi kata nazala turun beransur-ansur maka gunalah nazala tapi sekarang Quran juga Allah guna perkataan anzala. Yang mana ni? Yang ni. Oh, jadi anzala ni turun sekaligus. Iaitu daripada Loh Mahfuz ke langit dunia sekaligus 30 juzuk. Dan daripada langit dunia turun kepada Nabi Nazala. Beransur-ansur. Okey. Uh, di sini ada rahmat Allah. Iaitu Allah turunkan Al-Quran kepada umat Nabi Muhammad beransur-ansur. Rahmat Allah kepada umat Nabi Muhammad. Di mana rahmat Allah tu? Ataupun apa bentuk rahmat Allah? Ah, ha. Maknanya tak perlu hukum hakam tak perlu dilaksanakan sekaligus. Sebab kalau Quran turun sekaligus, apa jadi? Ayat pasal haram arak malam tu, ayat pasal haram riba malam tu, ayat pasal solat malam tu, ayat pasal tak aurat malam tu, apa jadi? Subhanallah, rahmat Allah. Yang tu dah bertiga tahun pun tak boleh ikut, kan? Bukan 23 tahun ah. 1400 tahun. Tak faham-faham lagi. Jangan kena ikut. Dan di sini juga menunjukkan apa? Bila Allah turun beransur-ansur, apa tujuan sebenarnya? Supaya kita faham dan amal. Kalau Allah turunkan semata-mata untuk baca, pun tak diturunkan beransur-ansur. Tak perlu. Tak perlu. Ha? Tak perlu. Ada surah apa ni? Tak ingatlah. فرقناه فرقناه لتقرأوا على الناس على مكسن شوفوا جوجل مكسن وقرآن سورة ما آل إسراء سورة فرقناه لتكراه على مكسل ونزلناه تنزيلا كيف okay, تدبر وقرانا قران فرقناه ابوما فرقناه Kami pisah-pisahkan Turun sikit-sikit Kemudian Allah begitu sebab Kenapa kami turun sikit-sikit Pisah-pisahkan Lita kera'ahu Supaya Kamu bacanya Kepada manusia Supaya kamu baca pada orang kan Kalau nak baca pada orang ni Macam-macam ada Orang badui ada Betul huruf pun ada Kalau turun sekali goh Dia pensan Kan Kemudian Ala muksin Apa mana muksin? Secara Dia terjemah apa? Muksin ha? Tenang ha. Supaya kamu baca ke atas manusia Secara lambat Perlahan-lahan ha. Slow and steady Jadi muksin slow and steady dan Allah tegaskan lagi wa nazzalna tak ada, ada anzala wa nazzalna kami turunkan Ya secara Subhanallah jelas dalam ayat ini Allah nak bagi tahu hikmah tujuan utama Quran diturunkan beransur-ansur supaya kamu baca sikit-sikit pada orang supaya mereka tidak terkejut dan supaya mereka bersedia untuk berubah. Maka jelas Quran diturunkan untuk difaham dan diamalkan bukan untuk dibaca dan khatam. Kan? Nanti dia kata ustaz, sebab tu saya ambil masa nak faham 50 tahun sebab Allah memang turun perlahan-lahan. Ha. Mana kamu teruk sangatlah 50 tahun. Orang Arab badui 23 tahun je. Okey. Kemudian. Masa dah habislah. Berapa masa dah habis lah? Ha? Hmm? Dia kena ada masa ekstra malam ni ha? Ha? Ha, sikit -sikit kan, nah. ha? Sebab kita pun ada makam malam Jadi kena Kena farak kena Pisah-pisahkan ha, Ayat Ayat ni pun panjang ni Kalau saya hurat nanti ha? Kita praktiskan yang Allah kata terus sikit-sikit eh. Muksin Dan kita bagi doa awal kepada orang yang bagi makan Allah mabariklahum lahum Fima razaqtahum Wa ufir lahum Jadi siapa yang nak doa tu Doa orang bagi makan Bagilah makan sikit malam Okey, kita baca buku doa ni. Dua puluh lima kan? <coughs> doa yang ke dua puluh lima. Muka serak dua puluh tiga. Doa yang diucapkan ketika dalam majlis sebelum bangun dan dibaca sebanyak 100 kali. Apa dia ni? Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Maksudnya, wahai Tuhanku ampunlah dosaku dan terimalah taubatku. Kenapa? Kenapa aku minta ampun dan mohon taubat kepada engkau sebab innaka antat tawwabur rahim. Sebab hanya engkau sahaja yang menerima taubat dan lagi maha pengampun. Dia terjemah lain Cuba tengok. Sebab ada dua riwayat ni. Hadis ni doa ni dihujung innaka antat tawwabur rahim. Engkau maha penerima taubat, rahim apa makna? Penyayang Tapi tengok terjemah Dia terjemah apa ha. Ada kesilapan Dia Ada riwayat Yang satu lagi At-tawabu Al-ghafur ha, Itu betul Terjemah yang betul Tapi kalau At-tawabu rahim Maha penerima taubat Lagi maha penyayang InsyaAllah kita ke, Kita betulkan chat takkan akan datang Haa uh... Ada seorang sahabat dia kata dalam majlis itu aku aku kira Nabi baca zikir ni sebelum Nabi bangun daripada majlis itu sebanyak seratus kali. Rabbi firli wa tub alayya innaka at-tawwab rahim. Kita rasa tak sempat nak baca ni satu kali kan. Okey. Satu lagi doa penutup majlis ini yang selalu kita bacalah sekali. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah dan segala puji bagimu. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Aku mohon keampunan dan aku bertaubat kepadamu hadis riwayat Abu Dawud At-Tirmizi dan Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih Jadi doa penutup majlis kita minta ampun Kenapa minta ampun? Sebagaimana dalam solat Lepas solat kita istighfar. Padahal solat tu adalah ibadat kan? Apa kesalahan kita? Mungkin dalam solat kita tak khusyuk, kita berpura-pura mulut sebut Allahu Akbar kan tapi fikiran melayang sama juga dalam kelas ni kan ada yang mungkin tertidur kan ha ada yang duk kutuk ustaz kan jadi kalau nak kutuk saya tak ada masalah tapi baca tasbih kafarah okey kita sambung 27 kita sambung akan datang soalan ha, sebelum menjawab soalan saya nak betulkan uh, sedikit pembetulan jawapan saya semalam yang tersilap iaitu berkenaan dengan insuran kan soalan tentang insuran insuran konvensional memang haram uh, dan majlis fatwa kebangsaan dah keluar fatwa ia adalah haram sebab dia ada unsur gharar. Gharar ni makna ketidak ketentuan dan juga ada unsur riba. Jadi insurans konvensional sama ada kereta ke rumah ke motor ke semuanya haram. Tapi ada alternatif tak? Ada. Alternatifnya ialah takaful. Takaful tu ialah insurans yang dalam bentuk Islam. Kemudian juga soalan mungkin dah lama ni. Soalan pasal apa ni duit pencen. Adakah ia dikira harta pesaka ataupun tidak? Mungkin jawapan saya boleh mengelurukan. Saya kata harta pesaka. Maksud saya ialah harta duit pencen si mati sebelum dia mati. Duit pencen kadang-kadang dia tak ambil pun, kadang-kadang dia simpan. Ha, itu semua akan jadi harta pesaka. Tapi duit pening selepas dia mati bukan harta pusaka. Dia akan jadi pemilik siapa ni? Sama ada isteri dia ataupun penama yang seterusnya. Okey. Kita tengok soalan. Dia soalan dia boleh tak kita letak barang kemas di kedai Ar-Rahnu. Kan? Ha, oh, kedai panjanglah. Dan kita guna duit itu untuk pergi umrah. Dia dia kena faham. Dia bukan semua ibadat wajib buat. Kalau salat wajib buat dalam apa semua keadaan. Zakat wajib buat bila ada duit puasa wajib berpuasa tapi bila musafir ataupun sakit boleh berbuka maka haji pun sama haji tak wajib kecuali orang tu ada ada kemampuan dari segi harta bukan bukan berhutang bukan pinjam harta tu betul-betul milik dia barulah haji tu menjadi wajib kalau dia tak ada duit dia tak wajib kenapa nak menyusahkan diri pergi gadai barang pergi pinjam kenapa benda tu tak wajib dan dia tak akan disoal kalau dia tak buat haji dalam keadaan dia tak mampu. Jadi nasihat saya tak tak perlulah gadai barang. Hanya semata-mata nak pergi haji yang sebenarnya tak wajib pun. Kalau nak pergi juga, bukan gadai. Jual terus. Jual terus. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya nak tanya berkenaan uh, makanan seafood seafood kotoran-kotoran uh, yang ada di seafood adakah uh, kotoran makanan seafood ni dikira uh, najis kotorannya mohon penjelasannya jazakallahu khairan Okay, soalan dia makanan seafood yang ada kotoran Boleh tak kita makan? Dia Islam senang sahaja Hukum Islam ialah mengikut zahir kalau kita tak nampak, kita tak tahu, maka hukumnya halal. Semua ikan yang di laut sotong ke, kita dapat pasti tak dia makan semua yang halal. Ikan makan makanan yang ada logo halal je. Boleh tak kita pastikan? Tak boleh. Tapi kita tahu tak, dia kita tahu dan kita nampak tak dia makan benda yang haram. Kalau tak nampak, buat macam tak nampak. Hukum dia halal. Saya bagi satu kaedah lah. Uh, satu masa Aisyah bawa daging daripada sembelih ahli kitab. Jadi Aisyah bertanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, daging ini sembelih ahli kitab dan kami tak tahu dia baca bismillah ke tak?" Nabi jawab apa? Nabi kata, "Kamu nak makan baca bismillah." Kamu baca bismillah makan. Yang mereka baca bismillah ketika sembelih ataupun tak kamu tak tahu, anggaplah benda tu adalah mereka baca bismillah. Kecuali kamu betul-betul nampak dia semelah dan dia tak baca bismillah. Ketika itu jadi bangkai. Dan sebenarnya kalau tak baca bismillah, Bukan ahli kitab je. Sembilah hanya jadi bangkai. Kalau orang Islam sengaja tak baca bismillah pun sembilah itu boleh jadi bangkai juga. Wallahualam. Maksud dia taik lah ha. Okey Satu hadis sahih daripada Abu Hurairah radhiyallahu uh, anhu Sahabat bertanya Rasulullah Tentang air laut Jadi air laut tu halal tak uh, Suci tak Boleh berwudu ataupun mandi Nabi jawab satu soalan Nabi jawab dua jawapan Al-hillu uh, Tuhur ma'uhu Airnya adalah suci lagi menyucikan walhillu maitatu dan halal bangkainya. Halal bangkainya apa maksud bangkai? Iaitu haiwan mana-mana haiwan yang mati tanpa disembelih. Udang tak disembelih, halal. Nabi kata halal. Halal yang mana? Semua sekali lah. Kerang. Termasuk apa ni haiwan laut yang mati tanpa disembelih. Nabi kata halal. Nabi tak kata kecuali taiknya. Okey. Cuma Islam suruh kita menjaga kebersihan Kalau benda tu kotor, kenapa nak makan? Ha, Cuci lah Soalan dia tip Apa tip untuk menghafal Al-Quran? Pertama Ikhlaskan niat Betul-betul kerana Allah Jangan buat main-main yang kedua kena bertaubat daripada segala dosa. Sebab bila berdosa hati keras, hati hitam. Bila hati keras, hati hitam, dia ilmu tak boleh masuk. Habazan pun susah nak lekat. Yang ketiga, berhenti dengar muzik dan lagu. dia tak boleh tak bercampur, tak boleh bercampur tu lagu dengan al-Quran. Yang keempat kena faham dulu. Sebab ada takdebu ayat yang kita nak nak kita nak hafal, ha? kita terdebu betul-betul faham. Kemudian kemudian kita baca berulang kali. Dalam tak ada kita faham kita ulang. Jangan baca sambil tengok. Dia ulang tapi tengok. Ha. Okey, sorry. Tengok dan ulang katalah lima kali ke atau sepuluh kali lepas tu tutup baca kalau terlupa sangkut ke buka lagi ulang lagi mungkin ada orang 60 kali ada sistem hafal Quran sampai dia kena ulang 60 kali baru dia boleh hafal tapi ada setengah orang bila dia faham ayat tu dua kali baca dia boleh hafal terus bergantung kepada apa tu sebenarnya bergantung pada hati seseorang kalau hati dia suci bersih dia cepat menghafal Kemudian setelah dia menghafal, bacalah ayat yang dihafal dalam solat. Solat sunat. Termasuklah solat sunat. Supaya apa? Supaya lekat dan tak hilang. Tak lupa. a'lam. Soalan dia, bila bagi wanita nak berwuduk, perlu tak dia lepaskan? Dia panggil apa ni? Ni mak maksud apa ni? Rambut mana ni? Oh, mana rambut panjang lah ni? Ha. Okey. Uh, sunnah Nabi, kalau kita sapu kepala ketika berwuduk, ialah sunnah Nabi, kita ambil air dan tak perlu ada air di tangan. Hanya kita perlu basahkan tangan saja. Lepas basah, buat macam tu pun tak apa. Kemudian, letak kat depan. Kemudian, pergi ke belakang. Kemudian, patah balik. Tetapi uh, bagi wanita yang rambut panjang, dia pergi ke belakang. Kalau nak patah balik, tak boleh sebab rambut dia tebal ataupun panjang. Maka tak patah balik. Tak payah patah balik. Hilang macam tu je. Jadi soalan dia, kalau ada sanggur apa, perlu tak buka? Tak perlu buka. Tak perlu buka. Kecuali dia nak mandi. Assalamualaikum Ustaz. Uh, saya nak tanya tentang solat subuh kalau kita terlepas solat subuh kita tidur tak sengaja apa hukumnya mohon penjelasan ok Nabi sebut dalam soalan dia bila kita tidur dan tak sengaja kita bangun lewat subuh pun lewat lah apa saja yang tak sengaja tidak berdosa Nabi kata apa? Uh, Rufi al al qalam an nisyan wal khata wa ma ustakrihu. Diangkat pena iaitu tidak dicatat sebagai dosa bila bila tersilap. Yang kedua bila terlupa, yang ketiga bila dipaksa. Orang letak pistol kat sini kan. Kamu jangan salat subuh. Kita pun tak salat. Berdasar ke tak? Tak. Satu yang kedua Nabi sebut dalam satu hadis man nasiya an salatin Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha iza zakarha aw istayqaza minha Siapa yang lupa daripada solat ataupun dia tertidur maka hendaklah dia solat sebaik saja dia bangun ataupun sebaik saja dia ingat Kadang-kadang Zuhur dia terlupa sibuk miti sibuk bersembah tengok-tengok masuk Asar Maka dia solat Zuhur dulu kemudian dia solat Asar dan tak berdosa sebab tak sengaja tapi kalau setiap hari berlaku macam tu, itu memang berdosa lah. Saya setiap hari terlupa nak salat subuh kan. itu sengajalah. Saya ingin menolak jawatan di dalam komuniti, contohnya kerana ia banyak saya soalan dia bagaimana kita nak tolak tawaran jawatan kuasa ke dalam komuniti kan yang ada unsur-unsur ikhtilat kan bercampur bergaul bebaslah dia sebenarnya ada satu kaedah masalah umum diutamakan daripada masalah khusus kalau dalam komuniti itu kita ada peluang untuk kita sampaikan mesej dakwah ada peluang untuk kita menegur walaupun ada benahara ialah sebab benahara kita kena tegur bukan ada bukan sebab ada benahara kita pun jauhkan diri tak betul ha? tugas kita ialah haslih nafsaka wa du'u ghairak baiki diri kamu dan dakwah orang lain bukan baiki diri kamu duduk kat rumah siap-siap okey jadi tengok kalau ada peluang untuk kita berdakwah dan manfaatnya lebih besar kita masuk je yang bercampur ikhtilat tu satu benda yang biasa yang kita kena tegur sedikit demi sedikit. Berbeza kalau kita tak masuk langsung, yang kemukaran akan terus bakar semakin semakin membiak dan kita akan dipertanggungjawabkan di akhirat besok sebab tak bersama dan tak menegur. Wallahu a'lam. Adakah cara ibu yang beri anak minum air wuduk bekas anggotanya untuk lembutkan hati anak? Soalan dia, ramai bapa ambil wuduk? Adakah cara seorang ibu beri anak minum air wuduk bekas anggotanya untuk lembutkan hati anak? Soalan dia, betul tak uh, seorang ibu ambil air bekas wuduknya dan bagi minum pada anaknya untuk melembutkan hati? Uh, Salahlah, itu bukan amalan Daripada Nabi SAW Ya Nabi buat apa dia? Nak lembutkan hati Ada seorang lelaki datang Jumpa Rasulullah Dan bertanya, Ya Rasulullah hati aku keras Macam mana nak buat? Nabi kata apa? Dia antara wuduk Nabi air Bekas wuduk Nabi dengan air bekas wuduk mak Yang mana lebih mulia? Ha, tapi Nabi tak pernah bagi air wuduk dia pada Abu Jahal. Ha? Jadi yang betul Nabi kata kepada lelaki ini yang katanya hati keras. Nabi kata kamu pergi cari anak yatim. Kemudian sapu kepalanya dan bagi makan. Itu sahih. Wallahu a'lam. Adakah orang Arab juga mentadabur Al-Quran? Adakah mudah, bukankah mudah bagi mereka untuk memahami Al-Quran? soalan dia ada ke orang Arab mentadabbur al-Quran? Nabi orang Al Arab lah. Abu Bakar orang Arab, kan? Yang pertama tadabbur al-Quran ialah orang Arab. Sebab itulah Quran diturun dalam bahasa Arab. Kenapa? Sebab Quran diturun kepada orang Arab. Jadi soalan tu jawapan ialah adalah. Okey. Yang kedua, soalan dia kalau mereka dah orang Arab, kenapa perlu tadabbur? Ah. Ha. Dia sebenarnya tadabur bon. ni yang paling penting, yang paling asas bukan tahu bahasa Arab. Yang paling asas ialah hati suci ataupun kotor. Kalau orang Arab tapi hati tu keras, qalbu qasiyah, dia walaupun bahasa dia al-Quran bahasa dia, dia tak akan dapat hidayah sebagaimana Abu Jahal Abu Lahab. Sebaliknya kalau orang Melayu hati dia bersih, kadang-kadang dia faham satu ayat dia boleh berubah dan menjadi orang beriman. Jadi benar yang asal untuk beriman dengan Al-Quran ialah hati, bukan bahasa. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Soalan dia, bila kita tidak menghafal Quran, adakah itu satu dosa? Jawapannya tidak berdosa sebab tidak ada dalil mengatakan wajib menghafal Al-Quran. Tak berdosa sebab tidak ada dalil mengatakan hafal quran adalah wajib. Tapi yang ada dalil yang wajib ialah bukan hafal iaitu tadabbur. Kalau tak tadabbur itu hukumnya berdosa. Dalilnya surah Muhammad kan. Allah kata afala yatadabbarun al-Quran am ala qulubin akfalaha. Allah mengatakan orang yang tak tadabbur mereka tu hatinya terkunci. Mana Allah mencela bila Allah mencela itu adalah satu dosa. Sebab apa? Sebab tak terdebu, bukan tak hafal. Kemudian dia kata saya tak pandai hafal Quran. Tak dia dah hafal Quran tak perlu belajar. Dia perlu pada niat dan kesungguhan. Boleh hafal lah. Ada budak kecil 5 tahun boleh hafal mana pandai-pandai pun. Kita baca dia dengar dia ikut je. Jadi asas, macam saya sebut tadi, asas untuk hafal Al-Quran apa dia? Hati itu mesti bersih. Dan saya nak sebut juga, kelebihan menghafal Al-Quran. Jangan kita kata, aku tak pandai, aku tak nak. Tak. Sebab kelebihan menghafal Al-Quran sangat besar. Nabi kata apa dalam satu hadis? Dikatakan kepada orang yang menghafal Al-Quran, dan bukan setakat hafal, dia hafal, dia faham, dia amalkan. Bila nak masuk syurga, Allah kata apa? Baca satu ayat yang kamu hafal dan kamu faham dan amalkan dan nak naik satu tingkat di syurga. Baca satu ayat, naik satu tingkat. Sampailah ayat terakhir yang dia hafal. Maka itulah darjah tertingginya di syurga. Jadi semakin banyak dia hafal, semakin banyak dia faham dan dia amal, semakin tinggi tempatnya di syurga. Jadi kalau kita kat dunia nak rumah selesa, nak rumah banglo, kenapa di syurga yang kekal tak nak syurga yang terbaik? Wallahu a'lam. Masih bolehkah saya solat witir itu sebelum solat sunat fajar? Soalan dia bila dah azan subuh boleh tak? Masih boleh tak solat witir? Jawapannya tak boleh. Sebab waktu solat witir ialah antara selepas Isya sampai azan subuh. Bila dengar azan subuh, waktu witi telah habis. Hmm? Ya tak? Dia kalau sebelum ikamah nama dia salat sunat Salat sunat subuh Tak, tak ada dalil lah Yang setakat yang saya tahu memang tak ada dalil pun Nabi salat witi setelah azan dan sebelum ikamah Yang ada ialah Nabi salat sebelum ikamah ialah salat sunat subuh Salat sunat subuh ataupun salat sunat fajar Ustaz, bolehkah kalau kita menghafal Quran ikut surah, tidak ikut juzuk? Maksudnya kita hafal surah Al-Mulk. Lepas tu surah Ar-Rahman. Dan seterusnya kita ikut surah yang kita suka. Tak jawab. Boleh soalan dia, boleh tak kita hafal surah? hafal Quran tak ikut surah. Oh sorry. Ikut surah, tidak ikut juzuk. Sebenarnya yang kita dah buat tu memang yang kita tanya dah kita hafal tiga ku. ikut juzuk ke ikut surah kita hafal Fatihah ikut juzuk ke ikut surah semua yang kita hafal tu tak ikut juzuk pun sebab kita tak ada hafal satu juzuk boleh ha? Eh? wallahu alam ustaz <tid> kalau dah hafal lepas tu hafal Quran kemudian adakah kita tak tidak ada dalil yang sahih mengatakan siapa yang menghafal Al-Quran, kemudian dia lupa dia berdosa takde. Cuma ulama mengatakan dia meninggalkan benda yang afdal sebab dia dah hafal satu benda yang baik. Tiba-tiba dia lupa ataupun dia sengaja lupa, dia dia sengaja meninggalkan hafalan itu makna dia meninggalkan benda yang baik. Taklah sampai berdosa. Jadi siapa yang dah hafal teruskan kekalkan ingatan sebab benda tu adalah baik untuknya. Wallahu a'lam. Cukup ah. Eh? Dah sejuk tu. Okey, kita jumpa hari Isnin. InsyaAllah pukul 10.30. Dan kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma. Wa bihamdika syada'la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم